Under rider guys. Dalam pagar. Bapa angka mahu tak? Ha. Bapa. Ini semua asal tak bisa tukar kan? Tak nak tukar. Semua original meh. Ini? Ini tak original meh. Pusing-pusing. Ho! Injil tengah weh. Sedap oh. Okay, assalamualaikum, guys. Welcome back to Bajan dan Jasa Din Jantan. Nama-nama same poem yang ada bagi so, hari ni aku nak pergi hantar aquarium. Lori aku dah jadi lori towing, guys. Kalau pun nak towing barang, aku boleh roger aku. Tapi kawasan Pahit Buntak, Banak Baru, Kulim, Penang boleh dengar lagi lah. Taping ke. So, aku nak pergi borong motor lagi, guys. Sebab orang cakap ada RS banyak dekat satu tempat ni. So, sebelum tu jangan lupa subscribe, like, comment and share. Like, jika tak. Okay guys, kepada siapa yang nak okay, meter, meter siapa nak meter tengah ni. Okay, kiri kanan ni lens dah tak nampak, meter tengah masih okay. So ada hub RS, hub RS mana ni? Ni, ni buyong belakang RS, ni buyong depan RS. Okay, buyong belakang dia ada sikit macam pecah kat sini, tapi siapa nak kita nak jual murah-murah original lah. Nampak? Ya, murah original. Siapa nak aku nak lepas murah-murah. So guys, jom lah kita pergi. Dah tengah hari weh. Okay guys, aku dah hantar aquarium dekat pasu aku. So jom kita teruskan pi hunting motor dekat satu bengkel hotel lah. Dia macam orang lama lah, orang lama dari China. Ada RZ 5 speed original dalam store dia. Dan banyak-banyak lagi lah motor klasik yang ada dia tengah restore. So jom lah kita pergi tengok. Okay guys, aku terlupa tadi aku kena ambil anak aku sekolah. So aku dah balik, lepas tu aku nak mai balik dan aku bawa baju-baju pun semua. Kita kena pi postage baju dan spare part-spare part motor lah. So memang banyak order baju dengan aku. Okay, ni stock untuk hari ni. Okay, banyak. Aku kena pi dekat courier kan. Kita pi post dulu, lepas tu baru kita boleh pi hunting. So jumlah apa kena ikut aku lah. Let's go baby. Okay, aku lupa nak beritahu kepada yang nak beli baju aku, boleh roger number di bawah. Okay, InsyaAllah size yang ada lah ni adalah size M, L, S, L lah. Macam size besar-besar dah habis. Okay guys, kita ada macam-macam barang lagi yang aku tak lego. Okay, salah satunya adalah magat besi RS original. Siapa nak beli roger lah. Okay, lepas tu ekor ayak plastik tak ada crack apa, tak ada pecah RS punya. Lepas tu kita ada ni set brake belakang RS. Okay, tak ada kemek apa. Okay, cun. So kita ada hub rider, hub RS, master pump Yamaha RS Orimoto original, signal belakang Yamaha RS original. Kita ada sepit udang RS. Okay, semua hasil daripada motor, batang sak apa semua. Okay, kita ada papan seat Honda Rider. Yang ni pun aku nak jual kot. So much span lah, tak nak siapa nak beli roger. Okay, so jom let's go. Oh, kita dah settle post barang. Aku ingat aku nak kena buat apa, beli mesin untuk print print receipt tu lah. Sebab bila pergi kat counter dia jadi lambat tau. Aku nak key in maklumat dekat situ lah. So dia jadi lambat. Tak apa, aku tak reserve dekat mesin print receipt tu macam mana. Okay guys, saat kita tunggu member aku. Dia tahu rumah owner Honda Rider. Dulu kami dah biasa PR, dulu kami biasa minta. Tapi Honda tu tak wajar. Tapi betul-betul Honda Rider 5 speed, Honda Rider 5 speed full Orimoto. Okay guys, kita bersama Alip. Ini Alip teman aku. Kita pergi tengok motor di kawasan sini ya. Memang full Orimoto lah. Tahun 86 waktu tanya uncle tu. Kalau ada majuai, sempoi lah. Kalau ada tak majuai, kita dengar dia punya enjin. Kita pergi minta sampai dia jual ya. Let's go. Kita dah sampai. So jom, kita pergi turun. Okay guys, jom. Terus. Lama tak main tu. Ada orang. Okay. Ha? Hello. Honda Rider guys. Dalam pagar. Ada orang. Hello. Full remote tu. Strike pun strike saya. Hello. Uncle. Aunty. Uncle ada? Ha? Uncle ada? Uncle. Ah, mak tengok motor. Mak tengok motor. Ah, sudah hari itu sudah, ini mak tengok lagi. Tengok, betul? Oh, nak so guys,
Uncle tu pergi pakai baju kot. Tu hari sudah mai ke? Ingat ke? Dulu sudah mai. Dulu mai sama dia, sama ayah dia. Sudah lama. Ah, betul betul. Ke angka pandai. Sudah lama. Daripada sebelum COVID lagi yo. Mau tengok motor angka boleh angka? Tama jo angka. Tama jo. Mobil berapa? Angka letak enggak apa-apa? Angka tak apa-apa. Angka tak nak, sudah tak nak lama. Bapa angka mau tak? Bapa? Kira tengok bapa? Oh silau, kira tengok bapa? RM4,000 colour cantik ke? Sudah lihat set? Try. Sajar ke memang angkat video. Original orang ini. Tahun 86 kan? Ha. Mari sini ke? Masuk, Allah Allah. Masuk video. Ya. Ha? Oh, tak apa. Dia memang terpadam. Oh, angka. Murah sikit lah angka. Sekarang kat? Ha. Okey. Seterima dah. Angka punya nama? Ini Liki 4 Tuti. Oh, bocor Tuti. Boleh tukar lah. Oh, dia punya pipe tu susah cari tu. L nya. Ateng ada baca angkat teng. Apa angkat sekarang angkat? Angkat punya nama? Raiting. Ah? Raiting. Abang ah? Ini abang punya nama angkat ke abang? Ah, dek. Boleh tampering perik buntak aja. Sekarang angkat angkat. Esok kita pergi tukar nama pagi. Boleh lah, satu latek dia mati. Ha? Boleh tinggi sikit lah. Sekarang orang angkat lah. Ha? Lotek sudah mati apa lama? Lotek sudah mati apa lama? Lotek lah. Ha? Lotek. Belah. Belah. Ini semua asal, tak bisa tukar kan? Tukar. Semua original meh. Ini? Ini tak. Original meh. Semua oh. Original. Boleh hidup lah kalau start ke? Ha? Boleh hidup lah? Boleh. Sekarang angkat kan ke? Saya masuk lori. Red light lagi? Yalah. Boleh apa? Try start ke? Ha? Try start. No. Okay guys. Set angka try start tengok. Berapa lama tak start ke? Ha? Berapa lama tak start? Lama lah. Memang selalu start lah? Oh. Okay ke? Esok. Kita tampil sini saja Pak Rebun tak? 2-3 hari, 1 hari. Oh. Ho! Injil sengak weh. Sedap oh. Sampai ke. Lampu depan ada? Ha? Ada. Oh, ada. Sampai yang kau. Okay, sekarang uang kah? Boleh lah. Enjin biasa buka? Enjin? Tak biasa? Apa dah? Lagi cantik tau. Oh, original guys, 5 speed.
sebelah ke? Okey. Meter ada naik ke? Okey guys, lah, kita try duduk. Oh, sedap oh. Boleh langkah. Okey, satu. Oh. Ha? Itulah. Okay guys, akhirnya berjaya juga kita beli Rider 5 speed full original. Angka tengah kira duit ya. Okay ya. Cukup angka. Sekarang nak online ke? Ah, sekarang. Ah, ya. 35. Ah, ha. Okey. Cukup angka satu. Cukup ah. Set baru satu. Ah, okey. Set. Okay guys, motor kita dah bayar angka. Thank you angka. Sia-sia. Okey. Ni boleh naik ah, boleh angkat balik ah. Syrok ni pun dah. Syrok kiri kanan cuma belum ni tak ada reflektor. So full lori motor guys. Ha, daripada enjin. Enjin blok masih kosong-kosong angka cakap. Cover set pun full lori motor. Oh. Cuma wishin lah, wishin tak ada. Kita akan beli bawah. Set mirror. Set mirror tak sempoi ke. Okey angka, tak gambar lu. Ha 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 ha. Ha ha. Okey guys. Ha. Ha ha, okey. Ha ha ha. Okey. Tuti saja leaking kan kan? Ha? Tuti saja leaking kan? Minyak hitam ada leaking ah? Ha? Minyak hitam. Hitam tak bayar mi. Tak ada. Ha. Tak bayar tuti saja amal dia. Oh. Okey. Angka helmet bagi sekali ah. Helmet. Ha. Helmet itu topi keledar satu kali ah. Boleh ah? Topi keledar. Oh satu. Oh okey okey okey. Oh okey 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 okey. So guys, jom kita balik. Thank you Alip. Jom aku suruh Alip bawa motor ni, aku naik lori. Lepas tu lori tinggal rumah Alip, malam ni aku pergi ambil. Tak apa. Awak pergi mampir rumah dia dulu belah sini. Ha. Okey. Okay, thank you Angga. Ming Ken Chen. Thank you Ali. Oh, waduh Ali. Body tak ada patah ke? Semua okey ah. Fu. Ali apa gambar sekali Ali? Okey. Sempoi injil banyak sangat oh. Injil banyak sangat oh. Thank you Walid. Oh sempoi memang kita dah beli Honda Rider 5 speed full original guys kan, dengan harga memang paling-paling murah lah. Memang murah gila-gila guys. So alhamdulillah jackpot ada rezeki lah kan. So Grand ada rotate pun hidup. Okay, esok kita tukar nama. Let's okay go. Alhamdulillah guys. Alip, thank you Walid. Sama-sama. Oh memang mulai lah Jas. Thank you. Okay, terbaik. Akhirnya kita dapat juga. Apa? Full lori motor weh, bukan mohon-mohon meh. Memang sempoi meh. Dah pukul 7:30. Jam tak ada lagi. Okay, pukul 7:30. So, kita sambung esok. Aku akan review motor ni dekat hampa. Jangan lupa subscribe, like, comment, share. Nak beli baju, beli Roger nombor 2. Assalamualaikum guys.